Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita pasang exhaust ni lah. Okay, kita tengok dulu bracket dia, tapak dia tu. Tapak dia ada kat rumah. Tapi panjang tapak dia tu, nak kena potong. So harap tak payah pakai tapak lah kot. Kita buka dulu lah, kita tengok macam mana. Okay. Sekarang kita sudah dah buka tu. Kita try Eco ni dulu. Berapa mm ni? Ni 32. 32 terus? Besar sikit. Sebab nak tukar blok. Oh, belum, belum, belum tukar. Nak tukar. Nak tukar. Terima kasih. Okey, kita ada masalah tadi. Kena beli gasket. Gasket RS ni memang susah nak cari. So beli gasket LC dengan Y suku pun sama, tak boleh masuk. So last kita bawa manifold ni pergi kedai, so dia ukur. So mana yang agak kecil, ada kecil sikit tu, boleh masuk lah. Tahu motor apa, rasa Y5 punya gasket pun. Nanti dia muat, dia ngam dengan manifold tu. Okay, sambung pasang. Okay, dah siap pasang. Tada. Huuu, merecek. Hau-hau. Ni je boleh tahan lah, macam dua. Asap umbo kedai.